Oke, nah seterusnya kita tengok, kebanyakan masalah apa yang kita masih perlu selesaikan. Kita tengok kalau kita mau data masuk dengan cepat, dengan banyak, kita boleh guna Google Form. Oke, itu boleh masuk. Kalau kita mahu sekolah untuk masukkan sesuatu, kita boleh buat satu template yang sama. Kita edarkan kepada semua sekolah ke dalam folder mereka. Okey, betul semua masuk. Okey, tapi masalahnya bila ada data yang sudah ada sedia ada, tapi kita mau sekolah update ataupun lengkapkan. Okey, maksudnya itu kita kena ambil maklumat yang sedia ada, kita kena split kepada file-file yang boleh dimasukkan ke dalam folder sekolah masing-masing. Okey, so itu hari itu untuk PDPA kita guna Access, akhirnya terhasilkan file yang Excel dan kita letak dalam Google Drive. Okey, so di situ, banyak masalah sebab bukan banyak, ialah satu banyak masalah dan juga kita tidak boleh guna fungsi-fungsi Excel yang tertentu. Okey, so kita akan cuba guna sepenuhnya Microsoft supaya semua template kita boleh guna, semua function begini, contohnya ini adalah table, ini adalah table. Okey, so kita tengok dulu template ini contohnya, sekurang-kurangnya contoh ini sebabkan hari itu kan. Okey, so bila dia sebab, so yang ini dia kena perlu pilih di sini, tetapi katakanlah, macam hari itu selepas kita proses satu sistem, mula pula ada benda-benda begini kan. So kalau kita tak boleh tamat letak di catatan susahlah. So sebab sekarang yang ini, sebab kita boleh guna fully Microsoft punya sistem, so bila kita data validation di sini, dia sebenarnya dia merujuk kepada yang ini kan, sebab-sebab di sini sampai O19. Tetapi sebab ini sendiri sudah kita jadikan sebagai satu table. Tengok apa tu? Table. So bila table ialah bila kita tambah dia akan automatik tambahkan yang benda baru ke dalam table. So contohnya ini ada apa? Uh, apalah apalah yang mungkin berlaku selepas ini kan. Ini yang baru kan, yang pengawas SPM, STPM, pemeriksa kertas SPM. Atau ini apa sajalah saya letak ABC di sini. So katakan ada sebab baru ABC untuk sekolah itu saja, dia boleh teruslah edit di sini. Dan bila dia pilih, kejap. Okey, dia akan keluar di sini lah. Okey, ataupun katakan ada sebab baharu yang kita mahu letak di file 1000 sekolah pun, kita boleh guna macam flow tadi, okey, untuk tambahkan line ini saja kepada table ini, boleh. Alright, sebab, dia sudah tahu table ini ialah apa. Okey, so ini template yang lebih bagus berbanding sebelum ini dan file ini akan diedit daripada Excel. Okey, tapi sekarang masalah kami ialah kita tak mau mula dengan template kosong kan suruh sekolah isi balik. Sedangkan hari itu kita sudah ada maklumat yang di sini, so kita kena pindahkan maklumat yang sedia ada kepada template sekolah masing-masing. So yang ini adalah ekspor daripada data daripada PDPA yang terakhir tu. Okey, so ini yang sudah ada. So export sekarang di dalam CSV, so sekarang sebab kita mau guna flow, dia mesti dalam Excel dan dia mesti dalam table. So itu sudah dibuat. So sekarang ini adalah ini. Okey, so ini adalah dalam table ada kolomnya, so kita boleh bacalah. So contohnya katakan kita mau baca, hanya yang sandakan dan sebagainya. Okey, dan proses ini kita sudah uji dia agak lambat, sebab untuk setiap row dia pindah, dia memerlukan lebih kurang 1 saat. And kalau 1 saat bila sini 42,000 maksudnya dia agak banyak. So kita kena prosesnya batch by batch. So kita cuba mungkin batch by batch ialah mengikut katakan, eee, daerah kan. Okey, so kita mulakan dengan baru. So, new flow, instant. Ini pula test, split, guru, perlu, PDPA, manual trigger, great. So seperti pertama dulu sebab kita mau proses dia by batch. So pertama sekali kita perlu tahu sekolah, kod sekolah mengikut PPT lah. So langkah pertama tak berbeza dengan sebelum ini. Kita list dulu semua sekolah. So mungkin list row present in table. Di table mana? Di table yang dalam file sekolah tadi.
Oke. Oke, so di dalam sini kita akan dapat eh, semua kod sekolah, kan? Oke, tapi katakan kita mau batch ini untuk satu daerah saja, katakan untuk Beaufort. So, kita hanya mau list sekolah untuk Beaufort. So, di filter query sini kita mau PPD sama dengan so equal Beaufort. Dan sebenarnya saya rasa kita masih boleh apa lagi ini? Select query column. Kita sebenarnya hanya mau column. Code set. So, kita coba optimasi sedikit. So, kita hanya mau code sekolah. Oke, tengok adakah dia dapat. So, save. Kita test. Kita run. Continue. Run. Dan, oke. Ya, ini penting lah sebab kalau ini berjaya barulah kita boleh fikir tentang macam sistem headcount dan sebagainya. Sebab itu data yang sudah ada dengan sekolah kita mau editkan. Oke, so sekarang kita dapat sudah semua kod sekolah hanya untuk Beaufort. Oke, bermaksud selepas ini kita boleh buat satu loop untuk setiap sekolah. Oke, so kita rename dulu supaya kita senang tahu. So sini kod set katakanlah daerah lah kan. Oke, so selepas itu untuk setiap kod sekolah tadi, so kita letak control, kita letak apply to each. So, apply to each apa? Yang tadilah dari kod set daerah di sini. Oke. Oke, so kita tengok. Oke, selepas kita dapat code set. Kalau selalu kadang kalau kita mau programming sebenarnya senang saja kita fikir kalau menu kita tambah apa dan kita buat benda yang sama di sini. So contohnya, katakan ini code set. Oke, so kita buka skor guru kan. Oke. Oke. So katakan kita mula dengan satu kod sekolah. Mana-mana sekolah, katakan ini sekolahnya. So di sini kita akan cari di sini kan ataupun kita filter kod sekolah ataupun kita coba sajalah mana-mana sekolah begini. Oke. Kemudian kita akan kopikan contohnya kita hanya mau inilah KP nama dan jabatan sajalah. Oke, yang lain boleh diupdate oleh sekolah. Sebab kadang berubah sudah kan. So kita akan copy ini dan kita akan letak ke dalam mana template kita? Template kita letak di sini lah kan. Oke, kita akan paste ke sini. Oke, so itu prosesnya sama. So, first thing ialah kita perlu baca daripada guru di mana kod sekolahnya adalah sama dengan kod sekolah di sini. So, sekali lagi kita kena list row. List row present in table. Lepas itu, ataupun di sini kita rename dulu kan untuk each code sekolah supaya kita tahu apa berlaku. Oke, sekarang kita mau apa? Ya ini sebenarnya kita sedang datakan data guru dari tadi, kan? Kita dapatkan, katakan saya letak saja katakan row guru lah kan, mengikut kod sekolah. Oke, so kita tahu kita perlu baca yang ini file tadi ialah di guru Excel. Dan tabelnya, adakah kita bagi nama tadi? Guru. Oke. Oke, so tetapi kita di sini 42.000. So kita hanya mau cutkan kepada kod sekolah yang tadi. So I think sama juga di mana filter query ini. Hanya perlu berhati-hati nama kolom di sini masih lagi code set. So di mana code set sama dengan sinteks ini pun perlu ingat equal dan dia mesti guna single quote di sini. Equal dengan kod sekolah yang sekarang. So equal dengan
Code set sekarang. Okey. Order by, sekejap, maukah kita cuba order di sini? Order by nama kah? Cubalah kan. Order by nama. Okey, kita cuba save dan kita test. Tapi ini for each sudah kan? Dah apa? Boleh juga. Okey. So, pertama sekali dia akan ambil ini 4 saat, apply to each course set. 7 saat, 12 saat. Coba kita tengok sampai dia apa. So, yang pertama dia dapat kod sekolah tadi. Kita hanya mau testing 30. Ya, tengok prosesnya agak lambat lah. Tapi yang penting di sini kita boleh automate nih. Kan? Sebab kalau dia ambil 8 jam pun asalkan dia buat sendiri, dia boleh automate, kita tak perlu buat. Dan lebih penting sekali lagi, lebih penting ialah dia tidak akan buat silap. Okey, walaupun kita buat sendiri mungkin kita boleh siap juga 1 jam kan. Okey, kita stop dia. Kita tengok adakah dia cancel di sini. Okey. Okey, so kita tengok at least langkah pertama. Langkah pertama pun belum siap kah? Aduhai. Jap. 1 minit. Table sekolah group big data next. Jap, okey tak apa, kita di-submit dulu. Tapi ialah betul juga kalau setiap row dia baca 1 saat, kalau 100 lebih guru, ya kena 2 minit juga setiap sekolah. Okey, tapi kita bagi dia run dulu. Masa sama kita cuba teruskan edit. Okey, so katakan itu berjaya. Kita tengok seterusnya. Okay, selepas kita add row ini, okey, kita kena masukkan dia ke dalam template ini kan. Okey, dari sini pun ada beberapa benda yang agak berlainan dengan desktop. Iaitu kita tidak boleh dengan senang rename file di dalam SharePoint. Dan juga tidak senang untuk kita backup file saya rasa. Kita tidak senang untuk move file dalam SharePoint. Dalam desktop senang kan. Sebab dalam SharePoint bila dia file itu di situ, dia ada sudah dia punya path dan sebagainya lah. So, satu ialah kita mau copy kan. Kita mau template ini untuk sekolah itu saja. So, kita copy ini sebagai satu file, lepas tu rename kepada file sekolah tersebut, masukkan ke dalam folder sekolah tersebut, barulah kita suruh dia edit di situlah. Kan. Okey, tapi kita sudah cuba, satu masalahnya ialah kita tengok tidak ada copy file. Kalau yang ini pun, sekejap, copy file, file to copy destination, sekejap. Oh, gambar. Dia boleh copy tapi susah untuk rename. Dia boleh copy tapi susah untuk rename, ya. So, bagus. Kita sekejap ya, kita tengok SharePoint. Ya, dia tiada cara senang untuk rename filenya itu. Sebab bila kita rename banyak benda yang berubah. So, cara yang lebih baik ialah kita copy file tersebut dan kita create file berdasarkan file tersebut terus. Dan letaklah nama yang kita mahu. Okay. So, first thing ialah kita mahu copy file ini, kita kena baca file ini.
So, itu ialah get file, bukan property, kita get file content. Maksudnya kita ambil semua benda yang di dalam file tadi, lepas tu kita create satu file yang baru dan kita boleh letak dia di tempat yang kita mahu dan namakan dia sekaligus. Okay, so itu konsepnya. So, sekarang ini, mungkin saya potong dulu, get file, template lah kan. File content, template. Okay, daripada mana? Daripada sistem big data, daripada file tadi, iaitu template. Okay. Okay, kita tengok yang tadi. Oh, sudah set dalam 9 minit. Okay. 5 minit. So, kita tengok. One retries occurred. 2 second. Show more. Okay, untuk sekolah yang pertama kan. Okay, dia akan dapat. Okay, so dia dapat semua maklumat tadi hanya untuk review file. Okay. So, sekarang. Selepas itu. Okay, kita copy dulu file kan. Okay, so dapatkan file template. Dan kita akan create file baru. Create file. Menggunakan konten tadi. So, konten tadi adalah daripada file content. File content ini kan. Okay, so ini kita akan masuk sini. Maksudnya kita baca file ini dan kita akan buat satu file dengan konten yang sama. Maksudnya kita sedang copy file itulah. Hanya untuk sebab run around sebab kita tidak boleh rename tadi. Okay, so kita letakkan dia di sini. Okay, sudah kita buat folder baru. Okay, so katakan kita buat satu folder pula. Ataupun kita terus masuk sini lah kan. Masukkan ke dalam. Ini 1, 2, 3, 4, 5. Kenapa tak save tadi? Saya cancel gak tadi ada? 30 minit. Tak apalah, sekarang yang ini katakan ada 5, kita guna ini. Okay, so teruslah katakan kita mahu masukkan ke dalam folder tadi. Iaitu folder PPD. Okay. PPD mana? Pivot kan? Okay, tapi ini kan dynamic, so tidak perlu. Masukkan di sini. Dan kita akan letakkan dia di selepas PPD adalah nama PPD. Barulah nama folder name. Barulah nama file ini. So, file ini ialah untuk guru perlu PDPA kan. So, contohnya kita letak guru. Mungkin perlu PDPA. Diikuti mungkin dengan nama sekolah. Supaya senang kita detect kalau ada apa-apa. Okay, so, sudah dia create file. So, kita save. Testing dulu. Tes dulu lah kan. Okay, tes. Tengok dapatkah dia melalui langkah ini. Continue. Okey, macam salah tempat di sini. Tapi kita selesaikan dulu kenapa yang ini hanya sampai Kota Kinabalu. Ada satu benda saya lupa ialah bila kita guna ini, dia ada limitnya 256 saja. So, I think yang ini kita kena edit dulu. Bila kita get row ini, setting ke ataupun advance. Ataupun setting. Setting. Pagination on. Threshold bagi sekolah kita ada 1000 lebih. Mungkin saya letak 5000 dulu. So, saya mau run benda ini sekali lagi. So, ada yang sudah ada folder. Create new folder. Kalau sudah ada folder, apakah dia buat?
adakah dia akan error ataupun policy. Limit column by view. Define in view. I think rasanya mungkin dia auto lah. Kita coba dulu. Ini save. Kita tes, kita run. Dan oke, so kita tengok di sini pula di mana dia silap. Kita cancel dulu. Oke, dia masih running. Kita cancel dia dulu. Oke. Oke, so dia get check by sekolah. So dapat semua sekolah Beaufort. Kita tengok yang pertama. Untuk langkah pertama, yang saya cancel. Tak nampakkah dia? Apa berlaku? Previous. Previous. Macam yang ini test cancel kan? Tak nampak apa berlaku di sini. Ya, terus X. Oke, dapat kita coba tengok. Kenapa macam dia tidak terbaca dia punya folder kan? Tempatnya. Oke, create file. Di test big data. Lepas tu ppd. Lepas tu slash ppd itu slash Beaufort. Lepas tu slash yang ini. So sepatutnya dia create file di sini. Create file di sini. Ini kan. Oke. I think sebab yang ini buat satu kali baru kita baca. So kita coba begini dulu. Oke, so kita test balik yang ini. Tengok kenapa. Adakah sebab di sini kita baca. Oh ya, sorry. Tadi surat sendiri yang letak code set saja. Sedangkan kita perlukan ppd dan folder name. So saya seperti apalah. Yang ini kita baca saja semua. Sebab ini langkah satu kali saja bila di run. So tidak menjadi masalah. Oke, so kita tes dulu ini. Oke, lupa letak Excel kan? File ini adalah file Excel. So folder name dot Excel SX kah? SX SL SX. Oke. Barulah save lagi. Oke, 1296 kan? Oke. Kita tengok nanti sepatutnya bertambah folder. Oke. So di sini kita tes. Run. Jadi kita tengok di Beaufort. Nampak sudah? Tapi kenapa dia di luar? Itu pula jadi namanya, Beaufort KV dan sebagainya. Oke, stop. Oke, kita tengok. Maksudnya mungkin namanya tak boleh. Folder path-nya kena letak di atas. Sekejap. Ini ada masalah semalam sikit.
Dapat VPD. Nah, ini tidak faham kenapa dia kadang-kala dihilang. Adakah sebab VPD tak hilang kan? Sekejap. Kalau saya letak begini, apa maksudnya? Sekejap. Ataupun letak dulu PPD, letak folder name, begini. Adakah dia hilang sebab saya letak yang slash paling akhir itu? Oke, kita coba begini dulu. So, save. So, sekejap. Maksud tadi dia sudah copy dia sebagai template yang sama. Nah, kan? Oke. So, tapi perlu finalize itu template dulu lah kan sebelum kita buat ini. Oke, so sekali lagi kita tes. Manually, tes. Kita klik salah. Tes. Nah, oke. Sudah kan? Sudah sekolah-sekolah, daerah-daerah lain. Oke, run flow. Terus sepatutnya kita akan mula nampak ada file di sini. Atau kita tengok di cloud. Nah, oke, ada sudah. So, file ini di dalam folder yang baru ikut sekolah yang betul. Oke, so step itu boleh. So, seterusnya kita mau pindahkan maklumat guru pada file tersebut. Oke, ikut sekolah, kayak file template, create file. Oke, mungkin sini kita bagi nama supaya kita tahu. So, di sini ialah kita create file sekolah tadi. Create file setiap sekolah. Oke, so di sini kita get row. Script ini masih boleh tengok lah. Percaya ke dia baca guru tadi. So, tak boleh baca. Tengok pula. So, terpaksa lah kita run lagi. Ini test script folder. Ini masih belum siap. My flow. Ini. Kenapa cancel ni tak boleh nampak apa berlaku di dalam? So, resubmit. Okay, so dia baca semua sekolah. Apply to each. Lambat. Tapi kenapa dia sudah pergi ke, dia sudah create folder file untuk sekolah yang banyak sudah. 1058. Tapi langkah ini belum dia siap. Kita mungkin memang perlukan masa lama. Oke. Oke, mungkin kita coba apa dulu, tes untuk satu sekolah dulu. Ya, ini apply to code set. So, sekolah pertama.
adalah XHA 3102. So, kita tukar sekejap dulu. Oke, udah pastikan dia berjaya. Ini ada detail. Oh ya, ini filenya sebab oke sudah ada. Oke, sudah diganti dengan baru. 3 saat lah dibaca. Oke, so kita tengok. Oke, dia berjaya membaca semua guru untuk sekolah ini. Sahaja. Oke. Maksudnya berjaya lah langkah ini. Oke, so the next step ialah kita akan masukkan yang ini sebagai ke dalam Excel tadi. Kan? Oke, so yang ini kita akan buat insert ke dalam Excel ini. Oke. So, kita dapatkan code sec, masuk apply to each code sec, ini nanti kita tukar balik ya. Kita satu sekolah dulu. So, yang ini create file, sekolah tersebut. Lepas itu kita dapatkan semua guru untuk sekolah tersebut. Oke, lepas itu kita akan insert row ke dalam Excel. Masuk Excel. Excel online. Add a row into a table. Sign in. Sorry, bukan OneDrive business. Kalau OneDrive sendiri baru guna OneDrive lah. Oke, dan sini kita nampak akan ada beberapa langkah lagi. Kita mau masukkan row. Update a row, add a row into a table. Oke, bila kita begini, oke, so kita mau, nah pertama sekali kita mau file tadi kan. So, yang ini masih perlu static, document library, test big data. File mana yang kita mahu bukan file template yang asal, tapi file yang terhasil daripada sini kan, create file sekolah. So, kita tak boleh pilih di sini kalau file itu belum wujud sebelum kita run. Sebaliknya kita tengok langkah create file sekolah tadi, create file sekolah ini, inilah file yang dia hasilkan. So, kita ada ID file ini. Okay. Tapi di sini akan jadi satu masalah. Sebab kita perlu beritahu dia masukkan ke dalam file ini. Tadi sudah delete lah. Oke. Masukkan ke dalam file ini, table ini. Table ini. Yaitu table guru. So, kita coba, bolehkah kita beritahu dia kita table guru? Oke, tidak boleh sebab dia file ini sebenarnya masih belum wujud. Kan? So, bila tidak wujud, dia tidak file mana. Kalau custom value, kita coba. Kalau custom value, if I just say guru, bolehkah? Tidak boleh, dia mesti function. Oke lah, coba kita concat string. Kita coba lah. I don't think it will work. Guru.
boleh juga. Text. Oke. Expression is invalid. Single quote. Oke, ini coba. Oke, row-nya kita akan masukkan. Oke, sini ada masalah lagi. Sebab row apa tadi? Sekarang data kita di sini adalah dalam bentuk JSON. Yaitu yang tadi nampakkan, nah begini kan. So, kita perlu beritahu dia sekurang-kurangnya kita hanya mau KP nama dan jawatan. So, sebelum ini boleh masuk, kita perlu buat sesuatu dulu, yaitu perlu kita susun dia. I think it's called compose. Okay. Compose daripada get row data. Apa yang kita dapat dari sini? Nah, kita boleh edit. Oke, input. Then compose. Inputnya daripada get row data, daripada get row guru, kita mahu set apply to each compose set dengan apa dalam template kita KP nama jawatan tetap logo set KP nama jawatan. Hanya dia perlu disusun dalam bentuk kita panggil JSON kan. Oke, di mana depannya ada satu kurungan. Lepas itu setiap yang ini title-nya kan. Title-nya double quote. So yang ini title kolom kita. Title kolom kita nombor KP. Nombor KP. So double quote nombor KP double quote lepas itu semicolon. Manakala data itu sendiri dia pun perlu kita coba dulu pun perlu double quote nombor KP double quote nombor KP. So ini row pertama. Lepas row pertama koma. Oke. Koma. So di bawah sama nama dan jawatan koma dan akhirnya tutup dengan satu kurungan. Let's try all this. Error. Oh, row apa? Oke, row daripada compose tadi. Compose. Mana compose tadi? Compose input. Ini kan. Kita ada for each ini. Compose. Selepas itu current item file content apply to each. Ini sepatutnya keluar di sini. Sekejap. Sebenarnya ini adakah ini? Apply for each ataupun sebenarnya boleh sini aja. Boleh. Ya, kita tengok yang sudah berjaya itu. Cannot remember. Di mana selepas kita baca, kita get table, apply for each condition.
compose, apply to each guru value, compose, input, sama kan? Oke, output daripada sini. Kenapa ini tak nampak? Lepas ini, ataupun ini sepatutnya untuk setiap row, kita baca dan masukkan kan? Oke, so ini sepatutnya di sini. Oke. Untuk setiap guru yang kita baca dan kita masukkan. Di dalam sini. So, harap dia akan keluar di sini. Oke, output. Alright, kita save. Masih lagi. Compose kalau ada salah. Compose valid JSON. Kira-kira tengok balik apa silapnya. Buka, tutup. Setiap satu ada double quote. Nama kolom, nilai kolom, nama kolom, nilai kolom, nama penilaian kolom. Oh, akhirnya. Yang last itu tidak koma. Ditutup sudah. Oke, save. Save. Oke, kita tes. Sekarang masih untuk satu sekolah saja. So, let's clear this. And kita tes. Run flow. Dan ini trigger, run failed sudah. Is lock. Rasanya dia belum apa lagi. Belum refresh. Oke, main. Sekali lagi. Oke, buka, apply to each sekolah. Sudah ada error. Lock. Masih lagi kah? Belum di-update. Kita tengok di SharePoint-nya. Ya, belum delete. Itulah kena biasakan cuba buat semua benda di cloud. Mungkin sebab ini sedang dibuka. Oke. Boleh kan? Terus run dari sini. Oke. Run flow. Oke, kita nampak sudah. So, untuk ikut sekolah, kita tengok file dalam ini. Belum ada. Saya rasa dia tidak dapat tabelnya itu. Dapat. Oh, oke. Alright. So, kita nampak dia akan tambah satu-satu row. Oke, sampailah dia akan habis. Adakah namun sudah sorted? A sampai F. Sorted sudah kan? Tadi kita ada beritahu di sort. Oke. Oke, tapi kita nampak di sini lah. Kita kira perlahan lah. Sebab satu row, 1-2 saat. So, kalau guru 40.000, kita split by daerah. Kalau pelajar 500.000, but I think still workable lah. Hanya perlu pertama kita mesti tetapkan dia punya template lah. Satu lagi ialah kenapa saya letak yang ini ialah kita sudah testing sebab bila kita bina table sudah tentu ada mesti nampak row ini. Kalau tiada row ini, table ini akan delete dan dengan row ini kita boleh set yang data validation dan sebagainya. Bila dia copy dia akan auto pergi ke bawah. Jadi kita habiskan dulu. Oke, so terpaksa kita letak satu row di sini dulu supaya nanti kita akan delete row kosong ini. Dan untuk delete row, dia kena pasti row mana itu saya letak saja yang ini untuk kena pasti. So, langkah seterusnya ialah
itulah saya rasa di sini kita kena beri lebih banyak nama. So ini apply to each course sekolah, ini pula apply to each row guru. Row guru. Okay. So, untuk setiap kita dapatkan guru, lepas tu setiap guru. Sampai kita nampak ini yang perlu dibuat. Compose, lepas tu add row into table. I think ini faham lah apa yang kita perlu buat. Sekarang kita delete yang row terakhir di luar loop inilah kan. Selepas habis semua ini, barulah kita add action. So, bukan di sini tapi di luar. Selepas dia tambah semua guru, barulah kita delete row yang tadi. So, I think yang ini sama juga Excel online. Sekali lagi. Excel. Excuse me. Business. Delete a row. Delete a row daripada Big Data, Document Library, Test, filenya Dynamic. Iaitu file tadi, bila kita create, kita dapat file tadi, iaitu file ID, grade score lah, file ID. Okay. Table-nya, okay, custom value. Mana apa expression lagi yang senang? Length if equal and or not expression. JSON value, XML value, string. String sajalah kan. Tapi ini parameter to a string. Function. Sebenarnya ini saja begitu mau. Kita mau namanya guru. Boleh ke? Oke. Tak boleh ya. Mesti juga ada function. Nantilah kita baru selesaikan ini. So, untuk sekarang. Sebab kalau tidak ada satu cara lagi, iaitu kita baca dulu semua table dalam Excel file ini, baru kita pilih table dengan nama guru. Single quote pula. Okay. So, kita delete daripada table guru. Key kolomnya, bagaimana kita tahu row inilah yang kita mau delete? Adalah dengan dia sekarang di row nombor KP dengan 11111 111. So, di sini pula dapat kita pilih ataupun perlu type nombor KP. Keluar ke di sini? Key column is required. Nombor KP. Jadi row nombor KP. Nombor KP. Use nombor KP as a custom value. Begini, oke. Ini pula 111 111 111 111 111. Oke, kita save. So, kita tengok yang tadi sudah selesai kan? Hanya mau kita mau testing, oke. So, bila dia selesai di sini, hanya untuk testing bahawa semua selepas ini bila mau ditambah guru, sudah pasti maybe one thing we can do ialah kita freeze yang top row. Oke, tapi balik kepada masalah juga, yang kolom-kolom ini kalau dia teredit namanya, nanti dia akan hang bila kita mau import lah. Itu nanti kita bincang. Oke. So, sekarang katakan ini sudah pergi sekolah. So, bila sekolah mau tambah benda baru. Oke, tapi perlu kita jelaskan juga yang struktur table ini. Table ini yang dalam sampai ke sini. Jangan pula sembarangan pergi tambah. Sebab bila kita tambah benda-benda begini, dia akan tambah kolom. Oke. Tapi row, kita memang mau tambah guru kan. So, kita testing, adakah ini masih berfungsi. Oke, sebab sudah set yang ini mesti 12 digit. Daripada row pertama. So, kita tengok dia dynamic lah. Oke, nama. Ini pula. Oke, so masih lagi berfungsi lah. Oke, so bila untuk delete pula nanti kita perlu ada juga guru. Jangan delete yang row begini. Tetapi delete row table.
delete table row. Oke, sebab bila dia delete ini dia tidak akan kacau yang sebelahnya kalau ada maklumat di sini. Oke, so final testing. Ini kita delete. Oke, kita save. Kita tes. Oke, so kalau benda ini berjaya, kalau kita boleh bayangkan, katakan kita menggunakan data subs tahun lalu untuk dijadikan template masukkan data alternatif, profesor alternatif. So, maksudnya kita kena export dari subs dulu, lepas tu kita kena pisahkan ke dalam template mengikut sekolah lah. Oke, itu kita kena testing lagi, tengok dia boleh ke tidak lah. Sebab itu banyak kolom dan juga banyak row. Oke, tapi kita tengok dari teknikalnya dia boleh lah. Oke, hanya kalau dia ambil masa, asalkan dia otomatik, dia boleh run sendiri di cloud, bolehlah kita apply-kan ini. Ini yang baru, oke yang baru. 17. Oke, yang penting once template ini semua sama, jadi dalam Power BI nanti prosesnya tak masalah lah. Oke. Oke, satu lagi yang kolom inilah. Oke, and kita sudah kaji masalah juga sebab paling bagus kalau kita boleh log ini kan. Itu dengan Excel ada, bukan di sini lah, daripada Excel desktop itu boleh log. Tapi sudah diuji, asalkan kita coba log sheet yang function tambah kepada table dia akan hilang. So, bila kita tambah, dia tak akan masuk ke dalam table sudah. Oke, so maksudnya tak boleh sudah. Oke, sedangkan kita mesti ada function table ini. Sebagai kita tambah, kita tahu data itu sampai mana. Oke, so saya terpaksa lah melalui panduan ke dan sebagai nota kepada sekolah dan sebagainya lah. Mungkin kita letak nota di sini, tolong jangan ubah kolom dan sebagainya lah. Oke, lanjut. Oke, saya mau tengok yang ini adakah akan terdelete. Oke, nah selain itu untuk semua sistem lain lah kan, semua sistem headcount ke PBD dan sebagainya, dan kita perlu guna ini untuk memindahkan nama pelajar lah dengan IC lah daripada EPDM terbaru kepada kelas yang sesuai. Barulah kita boleh masukkan di sini lah. Oke, kita cubalah. Kita tentu boleh copy paste juga. Kan? Kalau terpaksa akhirnya manual, kita copy paste memang cepat lah. Terus copy paste satu table. Asalkan tablenya tidak terrosak di situ. Oke, juga belum pasti sebenarnya apakah limit sebab license yang flow ini yang paling murah itu. So ada banyak limitnya. Kita tengok kita akan sampai limit ke tidak bila kita run begini. Dan sebenarnya ada cara kita boleh baca terus, tidak perlu row by row itu. Tapi itu sama juga lah. Kita tiada license yang boleh guna API-nya. Oke, break. So sampai A. Oke. Pemeriksa bilangan guru. Ini belum set formula kan? Sudah nggak? Oh, sebab belum ada data ya ke tidak. Oke. Tes. Boleh saya edit bila dia masih menambah? Oke kan? Sebab ini memang online kan? Bila dia online, dia boleh 2-3 orang edit. Tepatnya dia tidak mengacau lah. Ya, sebab sekarang dia hanya tambah row di bawah kan? Yang kita coba benda ini ya. Tengok. Nah, habis sudah. Apa? Update testing. Ada kan? Sebab tadi dia terdelete ya, dia delete row pertama, hilang sudah. Kita nampak tadi dia naikkan di sini.
tanpa mengacau di sini. Maksudnya ini memang edit table itu sajalah. Karena biasakan kalau kita guna atomic ini semua benda dalam table. Untuk edit pun apabila sudah suruh guru, karena terangkan dulu struktur table ini supaya kita dapat table ini, table ini, table ini. Oke, sudah. So ini berjaya. Nanti kita tukar balik yang ini atas itu kepada daerah. Sudah tentu perlu fixkan template inilah. Jadi boleh sudah sediakan ini di shape-nya betul-betul lah. Oke.